So kali ni kita nak cerita pasal Army of Death punya prequel Assalamualaikum, hi, welcome back to Production YouTube channel So kali ni aku nak cerita dengan korang um, satu movie dekat Netflix Which is prequel kepada Army of Death Zack Snyder punya Army of Death Tapi kali ni Uh, dia bukan diarahkan oleh Zack Snyder Tapi diarahkan oleh salah satu Salah seorang pelakon uh, Army of Dead uh, Which is Matthias Tiger. Aku pun tak tahu Macam mana nak sebut nama dia ni Tapi uh, Diarahkan oleh pelakon uh, Watak Ludwig Dieter Dalam Army of Dead So kali ni uh, Diarahkan movie ni Tapi diproduce oleh Zack Snyder juga So dalam movie ni adalah vibe-vibe Yang aku rasa macam Zack Snyder punya filem tapi cara penceritaan dan um, dia punya looks of the movie agak berbeza daripada Zack Snyder punya typical uh, movie. Okay, so honestly apa yang aku harapkan bila Dora umumkan ada prequel untuk Army of Dead adalah um, cerita macam mana zombie tu datang, daripada mana zombie tu datang. Tapi apa yang aku dapat dalam movie ni lebih kepada dia nak menceritakan tentang watak um Ludwig di apa Ludwig Dieter ataupun nama sebenar dia Uh, Sebastian Schwal pun sama tak boleh sebut juga aku tak tahu macam mana nak sebut nama orang Jerman ni. So watak watak Ludwig Dieter aku okay, itu senang. Watak Ludwig Dieter ni uh, merupakan uh, salah seorang daripada uh, ahli kumpulan yang terlibat dalam Army of Death. So dia merupakan uh, seorang safe cracker dia so dia buka peti besi. So dalam movie ni kita dapat prequel dia punya back story macam mana dia start sebagai seorang um, self cracker dan akhirnya jumpa dengan tim yang Batista buat dalam Army of Dead. So dalam movie ni kita banyak tengok dia punya sejarah lah. Dan macam mana dia um, ikut satu tim uh, pencuri ni untuk buat heist. So dalam ni typical punya heist movie tapi ada elemen-elemen yang aku suka dan ada juga elemen-elemen yang aku tak suka macam biasa lah. So apa yang aku suka dalam movie ni um, Antara dia adalah Dia punya intro untuk setiap karakter Dia ada vibe macam uh, Suicide Squad punya introduction untuk setiap karakter Tapi dia tak overdo Macam dalam apa dalam Suicide Squad punya uh, introduction So dalam ni Ada vibe macam tu which is fun Kita dapat backstory sikit untuk setiap karakter uh, So yang tu aku suka And then the other thing is Dia punya story itself Story yang Uh, aku difahamkan story ni ditulis oleh Zack Snyder dengan uh, Matisse tu tadilah so story dia best dia ya yeah, macam aku cakap tadi dia typical heist mini movie tapi dia ada elemen yang uh, aku rasa unik dan sangat-sangat um, boleh stand alone untuk menjadikan movie ni macam even though dia in the same universe sama dengan Army of Death tapi dia boleh jadi movie dia sendiri satu lagi yang aku suka adalah dia punya special effects especially bila Uh, watak dia tu tengah uh, Tengah nak buka uh, peti besi tu Kita dapat tengok macam mana Komponen, mekanism Yang ber, yang bergerak, yang berfungsi Dalam peti besi tu Untuk membuka sebuah peti besi Kalau korang pernah buka peti besi Korang tahu macam mana susahnya Nak buka peti besi tu kalau korang tak tahu kod dia So pakai tombol tu bukannya senang Susah, even though korang tahu Kod tu pun, kalau nak buka Kalau salah still tak boleh buka So uh, dalam movie ni ditunjuk lah sebenarnya Kenapa peti besi tu adalah peti besi? Sebab tu lah. Dia bukan senang nak buka. Okay. Satu lagi uh, yang aku rasa menarik dalam movie ni. Dan tak banyak dalam movie-movie heist yang lain. Um, Ocean Eleven. Ocean Twelve. Dia. Setiap karakter tu ada story yang kuat. Setiap karakter. Setiap individu dalam uh, team heist tu. Dia ada benda yang membuatkan aku menarik untuk terus tengok cerita ni. Walaupun sebenarnya yang tak best dia. Cerita ni panjang. Dua jam something tapi dia mempunyai pacing yang laju maknanya cerita ni dia punya pace laju tapi uh, somehow tiba-tiba dia akan drop dia punya graph Okay, so nak, aku nak cakap apa benda yang aku tak suka sebenarnya banyak benda yang aku tak suka dalam filem ni even though filem ni adalah filem yang fun dan seronok kita nak aku nak tengok and dia tak dia panjang tapi dia um, tak boring ha cuma dia terlalu panjang dia aku rasa dia panjang dia tak boring tapi dia panjang. Ha, mungkin ada elemen-elemen yang boleh diorang potong kot. Dan tak perlu masukkan. Especially scene uh, ataupun story polis tu sendiri. Sebab dalam filem ni, um, apa zombie tengah start nak ada. Maknanya tengah tengah breakout, tengah um, ada satu dekat, dekat dalam dalam background punya story tu, dia ada dekat uh, Las Vegas masa tu, uh, bencana zombie tu tengah mula, tengah start. So dekat situ sepatutnya dia orang gunakan benda tu sebagai dia punya time frame untuk buatkan pace movie ni lagi laju. Tak perlu ada polis dan uh, orang uh, heist tu untuk jadikan dia typical punya heist punya film ada polis, ada orang jahat. So <tuh> kalau dia tak buat benda tu, gose movie ni akan jadi lagi menarik menariklah. Sebab kenapa aku tak suka storyline polis tu? Dia tak ada cerita yang convincing untuk meyakinkan aku yang sebenarnya dia memang betul-betul nak tangkap orang ni. Dia dah lah typical high uh, speed movie dia akan nampakkan polis tu bodoh. Tapi dalam filem ni, dia tu Interpol dan dia terlalu sangat nampak bodoh. Ada banyak benda yang dia buat dalam ni yang macam ala obvious kot benda tu kenapa kau ke tak? For example kau boleh salah bank, kau nak rush orang tu kau boleh salah bank. Aku tak faham. Part tu aku tak faham lah. kenapa kan? And then the other thing is dia punya karakter untuk main karakter polis tu sendiri tak meyakinkan aku yang dia sebenarnya betul-betul aku tak tahu lah dia bukannya polis yang jahat dia bukan bad cop tapi dia try to be someone yang dia polis tapi tak ikut law so dekat situ tak nampak benda tu dia lagi nampak benda tu dekat cerita-cerita polis um, aku tak tahu Brooklyn Nine-Nine kot lagi nampak kot benda tu daripada aku tak tahu apa nama mamat tu uh, Jonathan Cohen uh, so aku, Okay, cakap pasal pelakon-pelakon dia, ada seorang pelakon uh, Stuart Martin. Aku tak tahu kenapa, tapi bila aku tengok Mamat ni, dia ada vibe Hugh Jackman. So, kalau korang tengok uh, Wolverine yang awal-awal dulu, uh, macam aku memang tengok, eh, Hugh Jackman ada pelakon dalam ni ke aku cakap kan? So, aku tengok balik casting dia, tak ada. Tapi, dia merupakan Stuart Martin. So, aku tak pernah tak pernah, tak pernah kenal dia, tak pernah nampak dia dekat mana-mana. And the other thing is uh, Nathan Nathaniel Emmanuel. So, dia ni aku dah minat sejak daripada Game of Thrones lagi. Actually sebenarnya first aku tengok dia dekat Fast and Furious. And then aku baru start tengok Game of, uh, Game of Thrones. And then dalam Game of Thrones dia deliver satu karakter yang convincing walaupun dia bukan main karakter dia side karakter tapi watak yang dilakonkan tu sangat-sangat crucial untuk story tu. Sama juga dalam filem ni. Watak yang dilakonkan tu especially pair dengan uh, Matthias tadi sangat-sangat kena. And set story juga sebab uh, spoiler dia kena tangkap So aku harap untuk sequel filem ni yang hopefully akan diarahkan oleh Zack Snyder dia still ada lagi. Aku tak tahu macam mana Zack nak buat. So aku harap dia ada lagi dan boleh sebab dalam ni ada elemen romance yang um, dimainkan oleh Matthias dan Nathaniel tu. So aku nak tengok benda tu develop lagi besar dalam sequel yang akan datang. Which is aku harap mungkin akan keluar dalam mungkin pertengahan tahun depan kot. Sebab movie ni pun keluar Uh, movie ni pun keluar dalam tahun yang sama Army of Dead keluar so aku yakin diorang orang boleh buat movie sequel tu dengan sangat-sangat cepat okey last benda yang aku sikit kecewa lah, bila macam aku cakap daripada awal tadi dia tak menceritakan daripada mana zombie tu datang kenapa zombie tu datang, zombie tu datang dia ada banyak persoalan yang membuatkan aku tertanya dan aku rasa persoalan tu yang menyebabkan aku tengok movie ni sampai habis walaupun dia panjang sebab aku nak tahu macam mana zombie tu datang Tapi by end of the story Sebelum end credit ada scene yang sama kita tengok dalam Army of Dead So bila scene tu main Aku harap macam oh something something macam ok ada benda nak jadi Tapi tak ada benda jadi So aku kecewa kat situ lah Aku harapkan bahawa ada something yang Menceritakan tentang zombie tu Sebab zombie tu adalah part yang besar Dalam Army of Dead And bila zombie tu ada tapi dia tak ada. Kau faham tak? Zombie tu ada dalam filem prequel ni tapi dia dia tak ada. Dia just jadi background story yang sepatutnya pada aku lah, dia dijadikan salah satu elemen yang yang boleh membuatkan filem ni high pace. Mungkin dia orang tak payah kena kejar polis sebab aku tak aku tak rasa pun sepatutnya Interpol tu dia kena lebih pentingkan ke bencana yang tengah berlaku dekat uh, Vegas tu which is bencana zombie tu daripada nak kejar pencuri-pencuri ni. So itu je lah yang aku tak suka. And uh, for that aku akan bagi rating untuk filem ni 4.1 per 5. So quite high tapi the main thing yang membuatkan cerita ni menarik is that nama Zack Snyder tu sendiri. Zack Snyder tu dah ada pengikut followers dia sendiri. Walaupun filem ni tak diarahkan oleh beliau tapi aku dapat rasa vibe um, arahan ataupun direction-direction yang dibagi oleh Zack kepada Matthias tu tadi macam mana nak direct movie ni sebab kalau tak silap aku masa uh, macam aku cakap tadi filem ni ditulis sama dengan Zack Snyder so ada input daripada Zack Snyder so aku harap sangat uh, filem sequel untuk Army of Dead ni akan jadi lebih gempak dan dia punya story tu sendiri lebih menarik so that's all for today thank you for watching assalamualaikum bye bye